Okay guys, ini adalah review Boya BYM M1 Shotgun Mic. So basically korang akan dapat extension dia here. Korang akan dapat camera extension, phone extension, camera extention, holder dia, shotgun mic dia, dia punya penyerap bunyi dia dan juga bag dia. So harga dia berpatutan hanya RM26, termasuk shipping RM31. So sebenarnya kalau korang yang suka buat video cakap depan kamera, better korang beli yang clip mic punya rather than Boya MM1 ni. Dia pendek lah tapi dia berkesan. Cuma dekat phone korang kena download apps Open Camera. That's all for the review Boya BY MM1 Shotgun. So overall sound dia memang the best. So itu je. Bye.